Jom kita kacau nasyik. Okay, here we go. Man, bawa-bawa kita. Malam ni... Sexy lady. Tengok bola. Macam siar. Betul-betul siar kat Dafi lah. Cakap siar kat Dafi. Gila, chill lho. Okay, cakap siar kat Dafi. Mencarut! Dosa! Cuba, Man, cakap. Akmal, shut up. Man, cuba, Man. Kata, siar. Shut up! Man, kau.